Baba. Aku ada game fire. Ya. Aduh, aku lagi. Piniwira yun. Oh no. Eh, buyback pa niya. Wait, wait, wait! I need to look for you now! Oh my god! Nah! I'm dead. Ah. Bakit yung fire to gawin? Sebab ni kadang rusak ni kadang ah. Yes, yeah. Satu setengah sandal ni. Ba, lapas to. Karang eh. Yung sa tanga. Akan liat tu, ulo kita. Kau pun liat tu orang. Mungkin, bukan sama kau, sama adikku ni. Karang. Karang ni. Karang. Ayita, ayita, kan dia roket. Kalau di playground bisa ya, dapat lihat sana. Wih, ini ada playground. Ini jumpa sama orang lain. Cawe. Playground jangan delay lagi ya. Sampai minggu depan. Pote itu. Mas, mana? Hai, Mas. Ngapain ya skin mo tepende? Ada pink ya? Kau teh. Rocket launch. Kenapa lah? Higuin main kan ya? Hah? Nggak main? Palu eh. Palu eh, Smeza tuh. Butuh tuh Smeza tuh. Nyal, lit nyal. Woi, lit ba? Kang, miss kok. Ya, orang nunggu, orang nunggu. Jangan si orang bunuh. Nah. Nah, orang turun boy, orang turun. Orang boy yang turun lah.
Mama ito, gila. Satu ratus lebihnya. Ah, gila to. Mati ramai to. 100. Oh, sini dia. Mana mau tu? So, di atas. Tunggu saya tunggu. Dia tembak kawan dia. Oh shit. Oh, 3 more minutes. Ramai itu. Ramai itu. Oh. Sini dulu. Tu dah sub dah. Gini lagi. Dah sub dah 3 minit lagi. Jangan orang bunuh, aku siap. Banci juga. Oh, jangan kau timbak aku ah. Oh, tak. Ngaco eh. Lari wah. Eh, buat tahu apa dah. 2 minit lagi, 2 minit lagi. Mungkin nak gun duel. Mengacau, ngacau. Oh, ngacau. Botak pala eh. Oh shit, kena. Come on bebe, come on. Seminit lagi. Oh, come on bebe. Okay, 30 second. Ah, wah. Macam tak? Kalau buat wah je tak. Kan di try lah, tapi macam like ah, boring bah. Oh, 30 second. Ngaco eh. No. No. Oh, no. No way. No. What happened? Oh shit! No, papa kau pun nak try! Wait! Energy! Ni yang gagal eh. Gila, gagal teh. Energy! Oh! Mana? Energy hit! Sudah! Wah! Oh, damn! Go, energy! Go! Mama, tinggal padai! No! Fuck you! No! Revive aku, serang! Pindik, revive aku! Jenta. Ah, ngacau. Oh, damn! Oh, gagal, boy! Balik! No, ngacau, weh!
gagal boy. Boy, hancur ni map ah. Oh, apa tu? Apa? Gila. Oh. Ni main ke? Boy, kamu lihat ada tilted sekarang. Mana tu pecah? Tu. Pecah. Di atas dia. Di atas. Oh. Oh, getep. Pala eh. Gambar, gambar, gambar. Kamu ikut ah. Gila, ramai. Ada yang mati awal lah. Tu orang timbak dia boy. Ni. Ni kau mau ke? Di sana dia. Oh, nanti. Oh, no, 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 mau, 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 mau dek. Tuh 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 ayo ah tuh tuh tuh. Ini putra jenis ni deh. Ah tahu tadi full life tu deh. Eh ada. Pakai siapa macam ni? Oh, terpong sudah. Dia lagi yang macam dalam. Itu yang kong kita itu. Ay, mati tujuh po. Coba kamu lihat Salty Spring. Mata apa ano? Salty Spring. Pasal sana ada home base hero kan. Dusty dia lah. Dia orang hit. Ambil si weapon lah, ambil si weapon. Kau ada lagi weapon bawah. Ini timbak ni. Ih, ini bom. Bom lah. Ada bandage ni. Ada si pendek atas sini. Yee, ngacau. Ngacau ni, sniping ni. Dia tiba sekian duit sniping. Shot. Ah, tu, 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 tu. Dusty okay masa ya? Wow. Begini.